Okay guys, welcome back to FIFA Norwich City Career Mode. Hari ini kita nak sambung bagi 3 hari transfer window sebelum deadline. Untuk this episode kita akan main lawan Arsenal. Blackburn kita akan skip. Everton kita main. Watford kita tengok macam mana. So untuk episode ni kita main game sikit je. Kita main habiskan bulan September. Untuk bulan Oktober pun ada 4 match. Lawan Burnley, lawan Leeds, Brighton dengan Chelsea. So this today episode kita akan fokus 4 episode ni, 4 game ni lah. So kita ada baki 3 hari lagi sebelum transfer deadline habis. So saya tak ada apa-apa komen daripada viewers yang tengok channel saya. So kalau ada yang viewers ada tengok, korang boleh recommend lah siapa-siapa kita nak sign. Korang boleh komen kat bawah. Buat sekali siapa kita nak beli untuk next player untuk kelab lah. So untuk edisi ni, first season Milner bersama Norwich. Next season kita tak tahu, mungkin kita stay, mungkin kita pergi kelab lain, tengok pada offer. So sekarang ni kalau ikut posisi saya, kekurangan RM. Perlukan RM. RM tak ada backup. Kalau tengok kat sini, RM, LM ada 2 saja. LM atau left wing. Saya perlukan RM at least 2. Tapi dengan bajet kecil ni, kena perlu jimat lah. At least kita dah buat sedikit scout. Sama ada Mukiele, dan ada beberapa lagi lah. Nak sign Cuadrado tapi dia pun mahal. Masa tu dia pun dah pergi Barca. Selain daripada tu, mungkin Zaniolo pun mahal gak. 43 juta kepada bajet. Mungkin kita akan cuba sign Alice ke, oh dia loan. Buenda pun quite mahal juga kat sini, 26 juta harga dia. Iwobi pun tak tahu harga dia. Bertrand Traore. So kita try skip beberapa hari. Nak tengok until last day lah. Until last day kita tengok ada offer ke masuk, atau kita dah scout player tu kot. Kita dah tahu ni Zimmerman. Bifield nak beli. Oh dia nak loan 1 tahun. Kita cukup CB tak? CB 28. I think tak, kita tengok CB. Kalau CB cukup, kita boleh loan dia out lah. Buat masa ni CB, Zimmerman backup CB kan. Kita ada Kabak, kita loan Kabak. Kita ada player muda ni juga. So bolehlah kita loan out Zimmerman. Tapi loan je kan. Kalau dia beli pun padu juga. Tapi dia loan saja. Perlukah kita loan dia keluar, atau kita biar dia stay dekat club? Saya, potensi dia, dia punya performance dia last game padu. Kita ada pakai dia. Kalau dia orang team lain nak loan younger player, tak apa lagi. Ni Zimmerman ni antara key player, so kita reject lah. May transfer offer. Oh ni kita dah ni. So tak dapat apa-apa info daripada RM, so kita try bid terus. Dah ada 10 jam lagi, last before transfer deadline. Newcastle sign Hinteng Raga 40 million. Okay. Wolverhampton Moutinho to, oh, confirm tak sound lagi. So yang ada kat sini dalam list, Mukiele kita tak boleh loan dia. Team tu tak nak loan. Kita tak tahu harga dia berapa. Sergio Gomez. Kita nak try loan dia pun tak boleh juga.
Popescu pernah main dengan Edmonton, so okay, Brian Traore kita try loan dia, dia nak tak? Okay, kita boleh loan dia. Okay, kita dah dapat satu RM. So Zolis dengan Bertrand Traore loan decline. Why? Oh man, dia orang tak bagi loan pula. Sedih betul. Nak beli duit tak cukup. Dia orang decline loan jauh bertrai apa? Bertrand. Don't know why. Mula tadi setuju, lepas tu kot reject. IOB ni padu, tapi kita dia tak nak loan. Harga dia pun kalau ikut release tu 15 juta mungkin, bawah 15 juta. Dia boleh main kiri kanan, dia boleh main camp. Padu juga IOB ni. Buenda ni pun sama, Buenda 20 juta. So club tak nak loan dia. Bowen pun sama, kita tak tahu harga. Kita dah ada Zolis, kita so kita tak perlukan Bowen lah. So so kita try skip 1 jam tengok, 1-2 jam. Loan decline. Why? Oh man, dia orang tak bagi loan pula. Sedih betul. Nak beli duit tak cukup. Dia orang decline loan jauh bertrai apa? Bertrand. Don't know why. Mula tadi setuju, lepas tu kot reject. Bau kari tu. Nak loan dia tak boleh. Arena Mokiele. Mana Mokiele tadi? Okay, kita tak tahu harga dia berapa. Kita try bid, try swap. Swap test pula dah. Swap player. Tengok tahu harga dia berapa. Kalau murah, it's good for us lah. Kalau mahal, nothing to do. So dia main RB ke RM. Tapi tengok tadi RM, mungkin RB dengan RM kot dia boleh main. So McLean, Darwell, Lucas Rupp 73. Lucas Rupp ni jarang main ni rasanya. Kita letak dia, kita bagi letak 3 juta. So overall 5 juta lah kan. So tengok berapa harga dia. Okey, 24 juta harga dia. Kita terpaksa, terpaksa cancel lah. So kita try Wobby pula. WB tak tahu harga dia berapa. Kalau release clause tadi 15 juta, mungkin dalam 10 atau lebih lah. Kita swap player yang sama kot. Kalau kita bagi dia ni kot, Melu. Kita saya bagi Melu. Melu kita tambah. Tadi kita dah berapa? 6 juta. 6 eh, 6.5. Kita tambah 1.5 lah. Okay, tengok berapa harga dia. Okay, dia nak Aarons. Aarons 7. Tambah 6 juta 7, 13 juta. So kita dah boleh main kat situ. Kita bagi harga dia dalam 13 lah, 13. So kita bagi yang mahal sikit kan. Well, tak boleh. Plaketa murah.
Okay, disebabkan kita tak ada player yang value nak trade, kita try tambah risk. Tengok 12 juta. So kita tak ada budget. So kita tak ada RM sekarang ni. Masa makin suntuk. Buenda 26 juta harga dia. Tak boleh loan. Bowen. Bowen. Okay, kita try Bowen. Sebab RM kita hanya seorang saja. Zolis pun sebenarnya main kiri. Sebab kita dah train dia, develop dia untuk main, terpaksa develop dia untuk main kanan, backup. So sekarang kita perlukan backup dia. Kalau in case kalau dia penat ke, injured ke, dah ada backup. Bowen kita tak tahu harga. So kita mainlah lagi kat sini 6. Try tambah 1.5. Nak tahu harga dia je. Oh, okay, melampau. So tak ada chance lagi kat sini Bowen. Tomoti Weah ni padu. Cuma tak tahu harga dia berapa. Cuba kita try. Mungkin harga dia lagi murah kot. Saya try tengok. Dia nakkan well tambah 3, 6, 7, 8, 9, 9 juta. Dekat 10 jugalah harga dia. Nak tak? Harga dia 7 juta. Ngam-ngam bajet. Kita main sikit. 6.5. Okey, 7. Okey guys, kita dapat offer. Ada club nak beli McLean. Harga McLean dia 2.2. Tadi kita boleh pergi dalam 2.9. So ada backup lah lepas kita beli Timothy Weah tadi. Kita nak try letak 3. Ikutkan tak nak jual McLean ni. Dia main CM, muka dia real lah, silap. Tapi kita tak ada budget. So what you wanna do? Kita try letak 3. Dia nak tak? 2.5. 2.9. Ok, dia nak 2.9. So McLean kita dah jual. So kita ada backup transfer budget lah kat situ. Okay guys, somewhere, somehow deal McLean didn't go through. Dia apa, cancel apa, fall down, apa orang panggil. Deal tu tak menjadi. Damn. So budget kita jadi ciput. 200k je tinggal. Southampton nak beli McLean tapi tak sempat. Dah tutup lah transfer deadline dah. Tapi kita try lah letak nego. Murah sangat bang, 2.2. Tadi saya dapat 2 point berapa tadi? 2.5. Okay, at least kita dah dapat jual. Harap ni menjadilah yang kali ni. So that's it for transfer window. Dah tutup. So kita ada match lawan Arsenal. Oh nice. Okay, tough game ni. Kita survive lawan City. Kita seri lawan Liverpool. Sekarang kita jumpa Arsenal pula. Hopefully lawan Arsenal can dapat result yang bagus lah. Stoke City nak juga dia. Tapi dah, kita dah deal dengan ni kan.
Oh ni yang tadi tu 2-3. Tadi kita jual dia 2.5 kan. Saya try nego, boleh tak? Tapi rasanya dia akan tetap pergi Southampton. Kalau in case dia ni lagi mahal 2.8. Ah, dia nak. Ush. So rugilah. Kalau dia pilih Southampton habis lah, rugi lah. Southampton 2.5, ini 2.8. Stoke City 2.8. Damn. So kita lawan Arsenal. Kita akan pakai player baru, Timothy Weah. Akan ganti sini Lavia, McLean. Lavia akan main, McLean rehat. Tak malu, tak apa. Oh, Gilmore, sorry. Gilmore perform, kita nak Gilmore. Lain dia tu Kabak padu kat, Kabak perform tapi dia loan. Sorensen, kita nak pakai Sorensen. Dakba tak pernah pakai lagi kan. Well, mau Koko, mau Koko akan diletakkan sebagai main striker menentang Arsenal. Okay, let's go to the match. So dah, lawan Arsenal kat tempat dia orang. So Weah ada, Timothy Weah ada. Kita tak nak bagi dia terus main lah. Kita, oh man, kita nak bagi dia swap. Eh, swap pula. Apa? Substitute. Mungkin second half. Back tackle tadi. Aduh. Tak apa. Bukan menggantikan Zolis. So hai, dia pula balas balik. Dia dapat yellow card. Saka ni padu ni, Saka ni. Muda lagi dia, belas tahun rasanya dia. Dia ada potensial pergi big club. Saka. Norman. Norman kepada Zolis. Zolis mencari Mokoko. Nampak kat situ siapa. Oh, back block daripada, back block, good block daripada White. Defend baru Arsenal. Davia sign daripada Man City. Man City punya youngster gitu beli. Harga murah je. Bawah 1 juta rasanya. Oh, lepas. Dia dengan Kabak tak lepas. Nice. Davia. Nice kat situ. Okey, mencari Dowell. Dowell gagal mendapatkan bola. Okey, cantik. Aaron. Gua masuk dalam. Clear. Oh. Peluang nice kat situ daripada Gabriel. Gabriel. Oh, damn. Timo Krul. Oh, nasib baik tersasar. Off target dia parah. Player nombor 8 Arsenal. Oh. Cantwell. Sorensen. Nice Sorensen. Masuk dalam sikit Sorensen. Goal pertama Mau Koko untuk Norwich City. Dan juga career beliau bersama Norwich City. Goal, goal pertama lah dia. Ui, tak sangka pula masuk. Ingat dia bagi kepada Dowell, tapi dia pass kepada Mau Koko. Nice. Last game dia, dia perform tapi dia tak ada goal. Dia ada beberapa try padu juga. Itu dah jam 9 lah. Try. Bagi bola bawah je. Passing kepada Zolis. Zolis, tak ada orang. Cari Norman. Cantwell. Oh, outside. Sayang. Nice. Daripada Kabak. Kabak perform bagus. Dia mencet permainan dia. Mencari Kanwell sendiri. Tepat kepada Mokoko. Peluang gol kedua Mokoko. Ui, dia tahulah. Sebab nampak tadi dia dah naik. Kita tu yang try lock. Nice try. Sekarang tengok keeper. Keeper dia dah naik. Ingat nampak. Nampak macam dia nak naik tadi. Tu yang try lock. Leno. Nice try, nice try. Serious, nice try. Kalau dia betul-betul naik tadi, lob tu menjadi masuk. Wow, nice goal tu. Lawa, lawa, lawa. Oh, counter.
Oh, nah. Tak dapat. Tak kazet. Dapat Saka. Oh, Saka. Do something. Krul. Krul. Nice block. Krul sekali lagi. Menyelamatkan gawang Norwich City. Oh, sih. Dia guna kaki je. Dum. Clear ball. Okay. 2 minit. 2 minit masa tambahan. Habis Rios. Habis. Dapat kat Mokoko terus tu sedap. Okay. First half kita leading 1-0 goal by Mokoko. Arsenal nampaknya tak banyak menyerang kalau saya perasan. Tak tahu. Diorang tengah drop ke sekarang ni. Liga pun saya tak pasti nombor berapa. Okey, baru sebut dia dah high tech. Okey, itulah jangan sebut. Jobal Odegaard. Awal minit second half menyamakan kedudukan satu sama. So memang betul tadi first half dia orang tak banyak attack. Ada try counter tapi banyak dipotong oleh Kabak kebanyakannya. Kabak banyak save, Kabak dengan Krul. Banyak buat stop. So dah satu sama. Oh, back pass kat situ. Kalau sangkut rugi. Okay. Dowell. Oh, Dowell tak tahu nak buat apa. Aaron cuba mengejar balik di situ. Dia nak terpas tu. Ha, boys. Nice block daripada Aaron. Dapat balik kat diorang. Tak dapat. Good job, Aaron. Nice header ditepis oleh Krul. Bekas player Atletico Madrid. Dia main bola bawah nampak ni. Okey, kejap. Pandai main skill. Tak dapat kan Will. Kalau Will ni kena trail lagi bagi sharp lagi ni. Dia padu sebenarnya. Okey. Nice. Aaron naik atas. Counter Aaron. Bad tackle daripada Pepe. Yellow card ref. Tak lepas. Tak apa. Clear kosong kat situ. Norman turun membantu. Aaron lambat turun. First touch daripada Thomas. Bola ke laut. Ini ke 74. Kedudukan masih satu sama. Norman. Klavia. Pressure situ. Arsenal main pressure. Norman cuba pass kepada Mokoko. Mencari. Kuat sangat pass dia. Jangan. Rekat pun nanti. Nuno Tavares. Nice. Norman. Mencari Dowell. Try shoot terus. Tak lepas. Defend diorang kebal. Sorensen cuba turun. Block. Jangan bagi dia masuk. Nice. Jangan bagi dia ruang. Block kepada Hanley. Daripada Hanley. Kepada Hadi. Hanley sekali lagi save. Clear ball. Lavia. Sorensen. Relax. Grant Hanley with it. Matthias Norman. Counter Norman. Nampak. Dowell. Sayang lah. Aaron. Dia tahu tak boleh lepas dengan Aaron. Dah ke masa penghujung. Dowell. Alah, Mokoko turun bawah balik. Okey. Naik atas. Nice. Canwell. Kejar. Tak dapat.
Okay, seri. Satu sama lawan Arsenal. Seri. So, okay. Not bad. Main kat tempat Arsenal pula tu. Tadilah. Awal second half tadi yang Odegaard score tu. Clear ball tu. Satu lawan satu. Seri satu sama. Before to stop City broke down. Oh, sayang lah. McLean pergi dekat Southampton 2.5 juta. Kalau dapat jual kat Stoke City 2.8 tu. Aish. So McLean akan pergi ke Southampton mid season nantilah, kan? Sebab transfer window baru tutup. So next game kita jumpa Watford. Watford pun tough juga. Watford kita tak main, kita skip. Hopefully dapat good result. Potential. What is international position? Okay. Okay. International position. Saya dah terfikir juga kalau Milner, kalau dia dapat offer hanya daripada England. Okay. Kalau England offer dia, saya mungkin accept. Kalau lain negara, saya tak accept lah. Kalau England offer Milner, kita pergi. So lawan Watford kita akan skip. Cuma nak tukar beberapa player. Next nanti kita akan lawan Blackburn Cup. So yang ni kita hantar first 11 jugalah. First 11. Kita bagi Rakida main. Zolis. Simpan. Kita bagi Tomati Weah. Lavia perform. Last match. Bagus. So kita nak rehatkan Norman. Try ganding dengan Lavia pula. Sorensen Dabba tak pernah main. Tak apalah, bagi Dabba main tengok. So selain pada itu tak ada. Kita try skip tengok. Harap-harap dapat good keputusan yang baik. Main kat tempat sendiri pula tu, please. Oh, kalah 2-1. Goal by Liz Malou. Kita kalah 2-1. It's okay, it's okay. So next match kita akan jumpa Blackburn. Blackburn pun kita tak main. At least dapat satu cup pun menarik juga kan. Tapi ni kerbau cup eh. Kita ada FA Cup, kerbau cup dengan Premier League. At least dapat satu cup pun jadilah kan. Sebab dia punya target avoid relegation. Tak apa, untuk yang ni kita hantar second team. Mana keeper? Mana Dan? Tak nampak lah. Dan pula Gun. Patutlah ternampak. Go Gilmore. Letak McLean. Siapa ni tadi perform lah. Okay. Dia ni tak tahu muka dia ke tak. Sorensen. Bagi dia main. Saya tak sure dia muka dia ke tak. Bagi Aaron main sekali lagi. Cuma merehatkan ni. Kita ada CB ya. CB. Okey, nasib baik ada. Khabar rehat. Jelma, McLean, Akida, Dawel, Zolis. Camp pun kita tak ada tadi. Kita lupa nak sign. Oh, kita tak dapat kan sign ni. Tak apa, kita pakai Clark. Oh, mungkin kita pakai Idah. Oh, Idah tak boleh main ni eh. Okey, Timo kita bagi second ni lah. Clark masuk gantikan Mau Koko. Timothy Weah. Dia pun main kiri. Ini pun main kiri. Okey, kita letak sini. Okey. Hopefully dapat good result. Oh man, kita kalah dengan Blackburn. So piala kerbau terlepas. Kita cuma tinggal piala FA. Dengan Premier League tak mungkin lah kot. Tapi who know. Maybe Norwich boleh buat surprise. So kerbau, kita terlepas piala kerbau. Tengok kat atas tu. 100%. Saya jarang cecah 100% tu. Sepanjang main FIFA daripada FIFA berapa? 98. Jarang cecah persen. Kali ni pecah rekod 100%. Wow, nice. Mungkin sebab Norway City.
Diorang punya target pun tak tinggi. Mungkin sebab tu lah kot. Menarik, menarik. Lawan Everton kita akan main. Main kat tempat diorang. Saya nak tengok apa Timothy Weah punya ni. Kita akan letak dia jadi first 11. So Timothy Weah, Lavia. Lavia dia perform. Lasmolo pun perform juga. Tak apa, kita bagi dia. Tukar ke kiri kanan. Siapa tadi kita ada nampak satu CDM? Oh bukan. Okay, Aaron Sorensen, Biram Sorensen, Cantwell, Rakida. Kita pakai apa? Kita pakai Rakida dulu. Kabak of course kena pakai. Selain pada Gilmore. Saya nak cuba letak Gilmore. Kita rehatkan Norman, McLean, Zolis. Zolis main kanan, perlu gantikan dengan pada ni. Okey, semua semua sudah cantik. Cuma nak tukar jersey ya, pakai warna hitam kot. Oh, biarlah warna pink ya. Okey, let's jump to the match. Let's go. Moukoko last game dia dapat skor 1 biji. Kali ni mungkin harap-harap, bukan mungkin, harap-harap dia dapat skor sekali lagi. Sebab kita sign dia murah daripada Dortmund eh, tak silap. Hopefully sebab nak cari duit. Kalau ada big club yang nak bid dia, kita boleh jual dengan harga tinggi. Itu main reason kita beli yang tu, develop dia orang. Banyak-banyak yang tu saya yang saya minat, macam Reina main dekat Dortmund tadi. Tadi dah ada. Siapa lagi? Banyak lagi. Cuma harga dia orang agak quite mahal. So kita budget Norwich pula kecil. So tak dapat nak ni lah. Ooh, nice pass. Double shoot. Ooh, Pickford tepis. Ooh, header daripada Timothy Weah. Tak sampai. Timothy Weah cuba header, cari Dowell. Ooh, dia pandai main kat situ. Nice. Ui lah, Pickford dia baca pula. Kalau sampai tadi pas tu, it's a good goal. Tak perasan tadi mesej masa dia lock ke Allen daripada Keane, dia try lock ke Allen, bola loose, dapat ke Moukoko. Moukoko try pass kepada ni tadi, through pass kepada siapa ni tadi. Nice attack. Kita kan control game ketika ini. Nice, Rakida. Rakida try shoot terus. Lavia tanduk. Timothy Weah kat situ. Dia pass apa tu sebenarnya? Ui, nice shoot. Nombor 20 player in always. Tak expand lah shoot, tak tahu nak buat apa. Kita try shoot lah. Siapa eh 20 Dowell lah. Oh, nampak positive vibe kat situ. Awal game. Dua game sebelum ni kita kalah. Kita kalah dengan Watford. Kita kalah dengan Blackburn, Piala Carabao Cup. Oh, cantik Rakida. Perform pula dia kan daripada Cantwell. Dan yang patut pakai dia daripada awal season. Sebab kalau tengok. Oh, nice. Lavia. Oh, lambat bertindak di situ. Bola tak lepas. Tak tahu nak buat apa agaknya. Counter attack daripada Everton. Sigurdsson mencari El Ghazi. Dapat balik kepada El Ghazi. Cuba kontrol bola. Tak lepas. Out. Oh, nice. Calvert-Lewin. Saya suka rumours tahun lepas kot. Rumours Calvert-Lewin dikaitkan ke Real Madrid. Cakap ini kalau betul-betul jadi ni, wow kan, Calvert-Lewin ke Real Madrid. But it's just a rumours. Second half mula. First half tadi sedap. Awal permainan 50 minit kita conquer game. 15-20 minit macam tu lah. Lepas tu sampai habis Everton conquer. Macam Malaysia pula, awal-awal padu, lepas tu nak masuk ujung. Sigurdsson tanduk. Dapat ditepis oleh Kroos lagi. Sigurdsson perform pula
Ferguson pernah bermain bersama Manchester United tapi jarang dapat tempat in real life. Cruel save sekali lagi. Kali ini header daripada Calvert-Lewin. Idam dah ada dah kat ujung tu. Tapi dia terus kepada Cruel. Oh, dia main bola bawah. Oh, cantik. Bayo pada Alan. Alan, kau passing mana? Ferguson. Oh, sekali lagi Cruel menyelamatkan sarang tubuhan. Bayo, nice try Bayo. Okay, dia main bola bawah sekali lagi. Dia cuba nak back pass tu. So, dia buat apa? Dia cuba main dalam. Kevin Lewin, Ferguson, Kevin Lewin mencari Bayo. Bayo! Cruel menyelamatkan sekali lagi. Oh, Timo Cruel. Rasanya value dia boleh naik ni. Tapi itulah, umur dia agak dah lewat. Mungkin tak ada kelab yang nak beli. Oh, dia menganjing kat situ. Sebaik. Former West Brom. Holgate. Calvert-Lewin. Oh, Henry sekali lagi selamat menyelamatkan. Terkena di situ dan nak habis game dah. Ferguson tumpas juga akhirnya Timo Cruel. Timo Cruel. Timo. Oh, sorry. Oh, nice pass. Mencari Rondon ke situ. Kosong. Habis. Nasib baik dapat ke Cruel. Oh, masih ada masa lagi. Timo. Counter. Kita try attack semua. Tak apa. Kabak. Oh, nice. Dia orang attack saja sekarang ni. Timo. Tunggu ya. Mencari Timo. Timo. Tak ada backup. Dia tahu. Kona. Oh, masih dah habis. Kita kalah dengan Everton 1-0. Wow. Gibbs loan offer. Newport County nak loan Gibbs. Boleh ke? Tak apa, accept je lah. Selain daripada tu, okay, untuk next month punya schedule, kita akan jumpa Burnley. Okay, kalau tengok sini, kita seri dengan Arsenal, kalah Watford, kalah dengan Everton, kalah dengan Blackburn. So 3 game kalah berturut-turut. Okay, kita perlu buat something. So next episode kita akan jumpa 1, 2, 3, 4 team. Burnley, Leeds United, Brighton dengan Chelsea. Untuk secure kedudukan, mungkin akan main semua game tapi masih awal season. Kalau tengok kedudukan sekarang ni, kita berada di tangga 14. 1 menang, 3 seri, 2 kalah. Arsenal nombor 18 eh. Wow. Last time kita seri dengan Arsenal. Kalau kalah, diorang kalah tu. Bayangkan lah. So leading liga ketika ini Liverpool. Liverpool kita seri kan. So Everton nombor 4 naik lepas kalahkan kita tadi 1-0. So sekarang ni Norwich nombor 14. Sebab dalam liga management tak target tinggi. So itu sahaja untuk episod hari ni. Okay, siapa-siapa yang belum subscribe, boleh subscribe, like video ni kalau kau suka apa siri James Milner as manager. So tekan butang loceng di kanan tu, ada butang loceng untuk tahu notifikasi masuk video baru kita akan upload. Untuk next episode mungkin kita akan sambung Edmonton punya siri new season league 1.
Dan selain daripada tu, GTA coming up. Pak Franco, bukan Frankie yang Rolls Royce tu, bukan. Pak Franco ni yang kita buat heist. Selain daripada tu, ETS. So kita tengok next episode apa yang akan upload. So korang tekan bocel, bocel, korang tekan loceng tepi tu, nanti akan dapat notification new upload lah. So terima kasih kerana menonton. Pada semua umat Islam, selamat menunaikan ibadah berpuasa start esok. Alhamdulillah. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.